Kedah Darul Aman FC menentang UITM FC pada 8 September 2021 jam 9 malam di Stadium Darul Aman Alor-Setar. Kita tinjau persiapan daripada tuan rumah, Kedah Darul Aman FC. Ketiadaan dua tonggak import iaitu Kepah Sherman dan Rabi Ataya amat diratapi kem pasukan Kedah Darul Aman FC apabila hanya mampu meraih satu mata daripada dua aksi Liga Super dengan terbaharu tewas kepada Kuala Lumpur City pada perlawanan lalu. Kekalahan 2-1 di Ceras itu serta diikat 2-2 oleh Sri Pahang di Kuantan Rabu lalu banyak dipengaruhi dengan kehilangan dua pemain utama itu yang dipanggil skuad kebangsaan masing-masing bagi menghadapi pusingan kelayakan Piala Dunia 2022 ketika ini. Situasi itu diakui pengendali Aidil Syarin Sahak yang menyifatkan ketiadaan Sherman dan Ataya sedikit sebanyak mempengaruhi persembahan pasukan. Begitupun, Aidil yang berasal dari Singapura enggan menjadikannya alasan, sebaliknya mahu pemain bersatu hati dalam baki dua aksi selepas ini. Ditanya mengenai peluang skuad Helang Merah menamatkan kedudukan di tangga kedua liga, Aidil yakin skuad bimbingannya masih mempunyai kelebihan untuk muncul naik juara musim ini. Saya percaya dua aksi di Alor-Setar selepas ini akan bantu kami dan kami agak lama beraksi di luar gelanggang lawan dan insya Allah pemain akan bangkit kembali, katanya. Berdasarkan perkiraan matematik, Kedah Darul Aman FC hanya memerlukan 4 mata daripada baki 2 aksi ketika pasukan lain hanya mempunyai satu perlawanan dalam tangan. Selepas ini, skuad hijau kuning akan menanti kunjungan UITM FC pada Rabu ini sebelum menamatkan kempen dengan menentang Melaka United 4 hari kemudian. Mampukah Kedah Darul Aman FC bangkit daripada kekalahan dan mengutip 3 mata penuh malam ini, kita sama-sama nantikan. Kita tinjau pula persiapan daripada pelawat UITM FC. Pasukan UITM FC akhirnya terpaksa mengucapkan selamat tinggal pada Liga Super selepas sah tersingkir ke kancah Liga Premier musim depan selepas tewas 0-1 kepada Petaling Jaya City FC. Pada aksi di Stadium MBPJ itu, skuad The Lion Trolls gagal meneruskan momentum 3 perlawanan tanpa kalah apabila gagal menyaingi kekuatan skuad tuan rumah bimbingan P. Maniam. Pemain sayap sensasi The Pony, Kahiril Muhimin, menjaringkan gol tunggal perlawanan pada minit ke-39 untuk memastikan pasukan UITM FC pulang dengan tangan kosong. Keputusan 1-0 yang diraih oleh PJ City menyaksikan mereka menamatkan kemarau tanpa kemenangan selepas merekodkan 6 kekalahan berturut-turut dalam pentas Liga Super sejak bulan lalu. Kekalahan itu juga menyaksikan UITM FC hanya mampu bertahan selama 2 musim dalam kelompok Liga Elit Negara selepas dinaikkan pangkat buat pertama kali pada musim lalu. Cuma, selepas mencipta kejutan dengan gelaran pembunuh gergasi apabila menamatkan saingan di tempat ke-6 Liga Super musim 2020, UITM FC yang kini dibimbing oleh Redwan Abdullah terpaksa aku tersingkir selepas hanya mengutip 9 mata daripada 20 perlawanan. Kemenangan yang dicatatkan oleh PJ City itu memastikan mereka kekal berada dalam saingan Liga Super musim depan selepas mengutip 21 mata daripada 21 perlawanan. Sekian info sukan daripada saya, majulah sukan untuk negara, terima kasih dan jumpa lagi, stay safe.